Apa itu nuzul? Nuzul itu turun. Turun dari yang tinggi ke yang rendah itu namanya nuzul. Air hujan jatuh dari atas ke bawah namanya nuzul. Kelapa, karambio jatuh ke bawah namanya nuzul. Kalau ada tukang sedang memanjat, turunnya ke bawah itu tukang nuzul namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah, Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi dhawi nufusi zakiyah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tammim bi khair. Kita memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di majlis dan di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan selama kita duduk di sini Allah ampuni dosa kita. Amin. Allah terima amal ibadah kita. Allah jauhkan kita dari bala dan wabah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Para alim ulama yang saya hormati, nenek mama nan godang basobat tuah, kapoi tompek batanyo, kapulang tompek babarito. Bapak-bapak, ibu-ibu seluruh yang hadir dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam ko kita nuzul Quran. Kalau mengaji nuzul Quran, maka kita tak terlepas daripada dua kalimat. Yang pertama nuzul, yang kedua Quran. Apa itu nuzul? Nuzul itu turun. Turun dari yang tinggi ke yang rendah itu namanya nuzul. Air hujan jatuh dari atas ke bawah namanya nuzul. Kelapa, karambio jatuh ke bawah namanya nuzul. Kalau ada tukang sedang memanjat, turunnya ke bawah itu tukang nuzul namanya. Nan nuzul kini ko indak tukang, indak ayu hujan, indak kambio, tapi yang nuzul kini ko Quran. Dari mana Quran ko turun? Dari Lauhil Mahfuz namanya. Dari Lauhil Mahfuz turun Quran ke Baitul Izzah. Mana Baitul Izzah? Sama'id dunya, langit dunia. Kalau kata tafsir Jalalain, yang Baitul Izzah tu nampak biru di atas langit tu namanya Baitul Izzah, langit dunia. Dari langit dunia Baitul Izzah itulah turun ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang turun tanggal 17 Ramadan itu dari Lauhil Mahfuz, dari Baitul Izzah ke Nabi Muhammad. Itu yang 7 bulan Ramadan. Maka itulah ayat turun itu, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Kenapa Quran ku diturunkan di bulan Ramadan? Karena Quran ini kitab mulia. Quran ko kitab mulia, diturunkan di bulan mulia, dibawa oleh malaikat mulia, diantau ke Nabi yang mulia. Itunya Al-Quran. Ampe kemuliaan. Pada bulan mulia Ramadan,
dibawa oleh malaikat mulia, malaikat Jibril, diantau ke Nabi yang paling mulia, Nabi Muhammad, pada malam mulia, malam Lailatul Qadar. Di Quran. Apa lagi kehebatan kemuliaan Quran? Quran itu bisa memberi syafaat dan bisa memberi laknat kepada orang. Quran ko bontuk nan ceni ko nya Pak, Bu. Bisanya melaknat ke kita. Iya. Buktinya orang bersumpah jabatan. Pejabat-pejabat kalau bersumpah pakai Quran namanya sumpah jabatan. Cuma ada beda. Sebenarnya nan sumpah Quran tu masing-masing memegang Quran. Bu pakailah. Kalau ada orang yang bersumpah Quran, suruhnya memegang Quran, suruhnya bersumpah. Kalau nya melanggar sumpah, Allah bayar kes langsung. Tapi pejabat-pejabat awak macam itu ndaknya bersumpah. Ndak. Pejabat-pejabat awak nak memegang Quran kemenak. Orang kemenak nak memegang Quran ni, nak memegang Quran no. Anggota dewan berbaris, PNS, lantik jabatan, gubernur, bupati, nak memegang Quran, cuba perhatikan di TV-TV tu. Nak memegang Quran orang yang di samping. Orang Kementerian Agama. Nan pejabat-pejabat yang disumpah kok, indaknya memegang Quran. Makanya ndak berlaku sumpah Al-Quran kalau seperti itu. Jadi sancaknya sumpah Quran tu sumpah gang Quran pejabat tu masing-masing. Bersumpah lah nyo, kanai ko langsung. Makanya pejabat kau tentu dia nak sumpah Quran no, dia nak megang Quran no nya. Tu senangnya korupsi sekarang. Jadi kalau nak sumpah Quran sini tu Quran biasa, tapi wajib kita beradab kepada Al-Quran. Wajib. Kalau ndak, awak bisa kone kutuk dek Quran. Maka disebutkan dalam satu riwayat itu, Quran yul'inu li sahibih. Quran itu melaknat orang yang membacanya. Dia punya membaca tapi nya kena laknat kano indak beradab kepada Al-Quran. Ada adab kepada Quran? Ada. Mana? Buka dalam kitab namanya At-Tibyan. At-Tibyan fi adab hamlatil Quran. Siapa yang menulisnya? Imam Zakaria Muhyiddin Syaraf An-Nawawi rahimahullah. Apa adab kepada Quran? Pertama, adab kepada Al-Quran mesti menyentuh Quran dalam keadaan bersuci, berwuduk. Karena Allah katakan dalam Al-Quran, la yamassuhu illal mutahharun. Jangan disentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan bersuci. Wajib berwuduk dalam mazhab Syafi'i baru boleh pegang Quran. Kalau awak nak berwuduk, nak boleh pegang Quran tu. Dalilnya dalam surah Waqiah tu. La yamassuhu illal mutahharun. Jangan kalian sentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan bersuci. Wajib berwuduk. Orang batal wuduk nak boleh. Apalagi perempuan haid. Perempuan haid, perempuan nifas, lebih-lebih lagi nak boleh megang Quran. Tapi kalau orang yang tak berwuduk juga tak boleh. Mesti dia mengambil wuduk terlebih dahulu. Itu adab terhadap Al-Quran. Satu-satunya kitab yang wajib awak berwuduk memegangnya cuma Quran. Tak ada yang lain. Pegang majalah, tak harus berwuduk ada. Membaca koran, tak harus berwuduk ada. Membaca apa lah? Harus cuma Quran saja. Itu tanda Quran kitab mulia. Adab yang kedua, wala taj'alil Qur'ana fil ard. Tidak boleh meletakkan Al-Quran di lantai sejajar jo pinggul kita. Mohon maaf. Jo bokong awak, jo pantat awak. Wak letakkan saja Quran di bawah tu. Tak boleh tu, hati-hati. Kau ni kutuk berkodek Quran. Makanya orang-orang buat sesuak,
amak-amak wak dulu, ayah-ayah wak dulu, guru-guru wak dulu, kalau membaca Qurannya pakai rehal namanya. Rehal bahasa Indonesia, kan bahasa kampung wak geha nama bagai. Gehe bagai, ada daerah tapung gehe ni, rehal. Di situ balotang. Kalau tidak ada rehal, balotang bantal. Dia bantal balotang Quran tu ha. Cuma itu dek beradab kepada Quran. Tak ada bantal berselendang, je selendang tu balotang Quran dia tu ha. Pokoknya tak boleh Quran sejajar je pantat awak tu. Cuma itu mulianya Quran. Maka kita wajib beradab. Baca kitab At-Tibyan tu encak tu karang Imam Nawawi. Tak boleh nak. Adab yang ketiga, Al-Quran la yurasha la yuqaddam rijlahu ilal Quran. Tak boleh awak mengkedapanan kaki ke Quran. Mengedapan tu maksudnya yuqaddam tu makasih mengunjun kaki. Oh, mengunjunnya. Apa bahasa Indonesia tu? Menggekon kaki ke depan lah. Di bawah tu Quran, di situ Quran tu gekon kaki wak. Apa nama? Mengunjun kan? Mengunjun bahasa Indonesia apa? Menjulurkan. Menunjun kaki, menunjuk kaki ha. Tak boleh. Sebagaimana kaya mak awak tak boleh, kepada Quran pun tak boleh. Cuma itu adab kepada Quran. Tiga no. Apa le adab kepada Quran? Wala taj'alil Qur'ana sunduqa. Tidak boleh menjadikan Quran sebagai sunduk. Sunduk bahasa Arab. Kalau bahasa awak sondok. Apa sondok tu tempat menyimpan? Lepiti banyak. Awak siap membeli ome. Galang ome awak banyak. Supaya jangan diambil di tuyul letak di Quran. Apa leh? Surat nikah supaya langgeng jo sampai hari kiamat sampai mati. Letak surat nikah awak berdua dalam Quran. Apa leh? Piti letak di Quran. Apa leh? Hati-hati, tak boleh dah. La taj'alil Qur'ana sunduqa. Makanya Quran ku kitab mulia, harus beradab kepada Quran. 5. Adab kepada Quran lagi, mohon maaf, ikut sampai ke tahap murtad. Baca di dalam kitab Sulamut Taufiq ila Mahabbatillahi Tahqiq, karangan mazhab Syafi'i, lil Imam Abdullah Alawi Al-Haddad. Apa? Antaftahal Qur'ana biraiqin, bahwa seseorang membuka Al-Quran memakai air liur. Hati-hati Pak, Bu. Bisa dosanya sampai ke tahap murtad. Dalam mazhab kita Syafi'i, dalam kitab Sulamut Taufiq, membuka Quran pakai jeliu. Alun jole, berulang lelak. Indak jomo, kadang bagi kon bagi. Jangan dibuik-buik. Kami salam kau nak tentu dah Ustaz. Mudah-mudahan Allah maafkan. Tapi kini kau kalau lah tentu lah mengaji, jangan dibuik je lah. Fatal akibatnya murtad. Murtad tu lah kau luar dari agama tu. Kenapa? Karena meremehkan Quran. Baca dalam kitab Sulamut Taufiq tu, di muqaddimah halaman-halaman pertama. Ada beberapa yang menyebabkan orang tadi menjadi murtad. Kalau nak ingin membuka pakai ayu, cari ayu yang lain. Mungkin ayu nak kita minum, ayu nak apa, pakai itu buka. Jangan pakai jeliu kok. Sehingga tak tolok dek cucu memegang Quran ini cakap dah apa pun ke bindiong. Dan ni ye lah tak tolok orangnya busuk. Dia tak boleh memegang Quran, membuka Quran, air liur tak boleh. Walaupun air liur ini tidak najis, tapi air liur ni hina. Bukti hinanya meludah orang. Orang meludahnya tabangan jeli orang tadi di angin konai muka awak. Tersinggung tak awak? Kalau tak tersinggung, mai dan cuba ni. Pasti tersinggung.
Maka membuka Quran jangan pakai air liur. Tak boleh. Ini bagian daripada adab kita kepada Quran. Kalau main tong piti, taklah pakai jeliu tu. Nak kayang jeliu awak main tong piti tu, hampailah tahu apa lah. Tapi kalau Quran, jangan. Tu adab kepada Quran. Lah apa adab kepada Quran? Buka kitab Sulamut Taufiq tu ada tu. Dalam Tibyan fi adab hamlatil Quran tu ada ya tu. Adab-adab gitu kepada Quran. Kemudian yang keenam, adab kepada Quran lagi. Apa adab kepada Quran? Bahawa Allah tuqatti'ul warakatil Quran. Tidak boleh kita melipat Quran. Kalau buku, menandan bacaan buku, boleh awak lipik pak bu. Berlipik cenika ha. Boleh kalau buku. Kalau majalah. Kalau Quran, menanduan awak tanda baca tu nak boleh melipik cenika dah. Buka dalam kitab Tibyan tu. Nak boleh. Jadi pakai apa? Kau tiga guna ko ha. Kau tiga guna ko di baik. Sampai mana awak membaca? Sampai juz 30. Juz 10. Cai juz 10 dah sampai situ letak kau siku. Jangan awak melipik iko ko cenika ko. Nak boleh. Mudi itu adab kepada Quran. Makanya ketika Imam Syafi'i dalam kitab Baihaqi, Manaqib Syafi'i di Baihaqi, murid Imam Syafi'i di samping Imam Syafi'inya membuka Quran kuat sampai tadangau di Imam Syafi'i bunyi keratih. Jadi kata Imam Syafi'i, ala hasib ala bunyi Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, sakit gigiku mendengar engkau membuka Al-Quran. Maka lambe-lambe dibuka Quran. Kitab mulia. Indak seorang bisa menerima Al-Quran. Allah jelaskan dalam Al-Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Kalau diagiannya ke gunung, gunung melatui. Suyirat bihil jibal, au kuti'at bihil ar, au kalima bihi bal mautabal lillahi amru jami'a. Diagian Quran, datang Quran ke gunung, gunung melatui. Datang Quran ke bumi, bumi hancur. Diletakkan Quran ke lawi, ikan di lawi mati ke sodo. Jadi yang bisa menerima Al-Quran siapa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umat Nabi Muhammad kau lebih kore pada udah gunung le, iyo. Karenanya bisa menerima Quran. Maka bagi kita yang menerima Quran, jadikanlah Quran itu sebagai imam kita. Halal kata Quran, ambil. Haram kata Quran, tinggalkan. Orang tadi akan masuk ke dalam surga. Man ja'alal Qur'ana amamahu dakhalal jannah. Siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imamnya, inyo sebagai makmum, dakhalal jannah. Orang tadi masuk surga. Tapi wa man ja'alal Qur'ana khalfahu saqahu ilan nar. Tapi kalau Quran pula nanjur jadian belakang, inyo imam. Quran pula mai ikut kepada inyo. Orang ko lah dalam neraka tempatnya. Nah, kokoknya Quran. Kitab mulia, kitab suci. Apalagi kemuliaan daripada Al-Quran? Al-Quran ini dusturun, pedoman hidup bagi kita manusia. Makanya Quran ku memang bahasanya bahasa Arab. Maka wajib hukumnya awak pandai membaca Al-Quran. Kalau nak pandai membaca Al-Quran, lah pasti orang tu akan diazab di dalam kubur. Apa je itu Ustaz? Karena pertanyaan kubur ada. Wama kita buka. Kan 5 pertanyaan malaikat di dalam kubur.
marrabbuka wa ma nabiyyuka wa ma qiblatuka wa ma kitabuka wa ma ikhwanuka. 5. Siapa Tuhan engkau, siapa nabi engkau, apa kitab suci engkau, apa kiblat engkau, siapa saudara dan saudari engkau. Ada Quran ditanya. Maka kalau tak pandai membaca Quran, azab dek malaikat. Malaikat tu tak pandainya senyum no. Siapa nama malaikat tu? Mungkar dan Nangkir namanya. Malaikat nan tak pandai senyum, malaikat mungkar nangkir tu lah pak. Maka kalau ada di kampung awak kau yang tak pandai senyum, mungkin sama reganya je mungkar nangkir tu kan. Togang tawi je jo. Ada di kampung awak tu, biasa cik-cik ada tu. Kampung kami ada tu. Nyo nak leh senyum apa tu? Pai kamu sajiknya siapa duk orang nak leh senyum? Kecucu aja nak leh senyum mana? Jadinya kawan enggak ada tuang tu keturunan mungkar nangkir adunya kawan. Nak leh senyum dah. Makanya tak ada orang bernama malaikat jo 3 nama tu. Kalau malaikat Jibril, ada nama orang Jibril. Kita punya syekh dulu di Mesir namanya Syekh Jibril. Kalau Ridwan, ada nama orang Ridwan. Kalau Malik, lain nama orang Malik. Kalau siapa lain, Mikail, ada. Tapi Israel, tak ada nama orang dah. Hantar kau di teratak bulu, kau lain nama orang malaikat maut, ada. Kalau tak ada, cuba buat nama cucu lahir, besok buat namanya Ahmad Israel. Mudah-mudahan panjang umur so. Jadi paskan dicabut dari malaikat maut, tunggu luncornya ke malaikat maut. Apa tu? Awak sanamanya. Nak aku ibu nengok dan nyanyi lah kan. Tak ada bodoh. Sampai kini nak lagi orang bernama, anak orang bernama Israel. Mungkar nangkir nak je lagi lah. Kenapa? Mungkar nangkir kau tak lagi pandai golak dah. Makanya kalau bersoboknya malaikat mungkar nangkir tu takut. Makanya kita ingat kita apa dalam talqin mayat tu? Hai fulan ibni fulan. Kecik orang di atas kubur kepada orang yang di bawah kubur. Akan datang 2 orang malaikat kepada engkau yang gagah perkasa. La takhaf wa la tahzan. Tapi jangan engkau takut, jangan engkau gemetar. Yang 2 itu juga makhluk Allah. Siapa maksudnya tu? Mungkar nangkir tu lah. Jadi kata Abu Nawas kau sakit. Lama sakit Abu Nawas kau. Tapi kiu dia Abu Nawas kau pintar, cerdas. Ya Abu Nawas, apa caranya supaya jan nyo tanya awak dan malaikat mungkar nangkir besok di dalam kubur? Nyo pikiu dek Abu Nawas. Supaya jangan tanya awak dan malaikat mungkar nangkir di dalam kubur. Apa cara? Dipikir-pikir dia ina-inaang lah dek Abu Nawas tadi. Dapat dia ide. Apa ide? Dikapanilah jo kain kapan yang ala lusuh, yang ala buruk, yang ala lama. Jadi Abu Nawas sakit-sakit Abu Nawas kan mati lah. Dikumpul bini dia, dikumpul anak. Kata Abu Nawas, dayan besok kalau dan mati, kapan ni dayan jo kain kapan yang lalu usuh. Kain kapan lah yang lah kuyak-kuyak. Kain kapan dah elok jo bentuk kain kapan tu. Kapan ni dan jo itu besoknya Abu Nawas. 3 hari sampai hari sudah tu meninggal Abu Nawas. Dicailah dek bini jo anak pak kampung siapa nak nawa kain kapan yang lalu usuh, yang labu dicai pak kampung. Dapat dimandinlah Abu Nawas tadi, dikapanilah je kain kapan yang lalu usuh tadi. Disalatkan, dikuburkan. Kan di dalam hadis sab'atul khatawat, 7 langkah keluarga meninggalkan kubur, tibalah 2 malaikat mungkar nangkir cakap. Dibukalah dek malaikat mungkar kuburan tadi, copek dibuka, copek pula ditutup balik. Jadinya malaikat nangkir dia apa aku buka enconya nyalah. Ikoko salah buka wak ko nyalah. Apa donya nyalah? Ikoko jenazah lama ko nyalah. Lawak tanya potang ko nyalah. Apa tandanya? Kan kapan lah kuyak nyalah. Lelusu kan kapan nyalah. Yelah malaikat nangkir pula, tutik dah balioknya.
tutuplah balik, pindahlah malaikat. Jadinya Abu Nawas, tu tionya, dayan kalau lawannya Abu Nawas. Tu cerita Abu Nawas tu di dalam kitab Nawadirul Arab. Anta tidak, nanti dah cuba je lah besok lo. Siapa di antara kita nan lebih dulu besok, cuba kan kapal lalu usul lu. Kok iyo be ko, abai tahu kami capek. Iyo nya ustaz ya, nak tanya dak malaikat tu dah kami cai pula kan kapal lalu usul. Tak akan bisa no. Malaikat maunya kan gaya Abu Nawas. Abu Nawas tu memang orang yang pintar. Tapi dia terlampau cah, dia bongak aja dia. Itu maknanya nakkan ditanya dan malaikat maut tu dan malaikat mungkar nangkir tu dah nyubik kasus seperti itu. Wa ma rabbuka, ditanya wa ma kitabuka, apa kitab engkau? Harus kita menjawab Al-Qur'an kitabullah. Al-Quran kitab Allah, itulah kitab aku. Wajib pandai baca Quran. Kenapa kalau Quran tak pandai membaca Quran? Awak semayang apa yang dibaca di semayang? Al-Fatihah, Quran. Surat pendek, Quran. Kalau tak pandai membaca Quran, macam mana nak salat? Makanya dari kocok awak le, itulah dia jauh dia ayah mak wak dulu mengaji. Basaran tuan katuma guru, babai rotan jikna untuk melacak anak supaya pandai mengaji. Itu dulu. Kini ndak. Jangan cuba lah lacak anak orang kena lapor ustaz ke polisi. Makanya kualitas bacaan Al-Quran kini dengan dulu beda. Dulu orang tua-tua awak majaukan kita Quran, mengenalkan kita Quran lebih dahulu huruf daripada harakat. Kalau kini harakat dulu baru huruf. Makanya anak kini kalau mengaji a, ba, ta, huruf, harakat tidak huruf. Kadang hurufnya tak topek dah, dilalun je dia ustaznya cakap. Kenapa? Karena harakat yang penting. Dia awak dulu tak. Memang huruf alif lurus tegak sendiri. Memang tegak surang je alif tu nya. Kalau nya dibantu alif tu nama alif lam nama tu. Ba titik satu di bawah, ta titik dua di atas. Memang nanti titik dua di atas tu ta nama. Alif dua di atas an, alif dua di bawah in, alif dua di depan un, an, in, un. Kini nak itu lah tu dah. Anak-anak kini aja nak tentu je alif. Cuba tanya mereka, yang tentu a. Cuba tanya anak awak mereka, le tentu ang alifnya. Lainnya anak si anu tu kan alif nama omanya lah. Dan alif kaji tu nak tentu dah tu. Alif lurus tegak sendiri, ba titik satu di bawah, ta titik dua di atas, sa titik tiga di atas. Sa, anak-anak gini nak boleh menyebut sa titik tiga tu dah sa-nya. Indak sa tu dah, kalau sa tu bergiginya tu ha. Itu tu ndak sa, memang sa. Bergigi lidah ketek tu sa. Boleh tiga hari mengaji sa titik tiga di atas tu jaya. Sa-nya ya, titik tiga di atas sa, titik tiga di atas sa. Indak je dah sa-nya dah. Pisang masak lesui. Itu dia nyonya lah. Nak le dong awak ustaz-ustaz kini mah jauh nak le dong awak macam itu. Nak le dong. Dulu pun sa, pisang, masak, lesui. Itu supaya melatih lidah mengucapkan huruf. Guru-guru kini ndak dah. Sa-nya nak. Le yo tu nya pandai wang nama tu nya lah. Padahal sana dibaca ni muridnya tu. Makanya beda tu. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil. Jelas dia sa dengan sa berbeza. Tu orang dulu mengajarkan kita huruf bukan harakat. Kalau ada je kini yang tak pandai membaca Quran, taubatlah kepada Allah. Wajib pandai baca Quran. Di dalam kubur kau lah kena azab kau. Lepas si kau kena rokok pai kau.
Nalit pandai baca Quran, nak kemana ada Quran, tak bisa. Maka oleh karena itu, kita sebagai umat Nabi Muhammad, kitab kebanggaan kita adalah Al-Quran, maka kita wajib pandai membaca Al-Quran. Dulu, adab kepada Quran dia jauh. Hormat kepada Quran dia jauh. Setelah membaca Quran pun, dia jauh-jauh adab dek guru leh. Jangan cuba-cuba mengganggang Quran ceniko leh, kone tokok tangan pakai roll. Nak ulio, memegang Quran tu memang melokean ke dado tu. Sudah baca Quran? Sudah baca Quran? Bi'arsyiha qabla an yu'tina muslimin ayyatuni muslimin. Apa baca? Sadaqallahul azim. Sudah baca sadaqallahul azim tu, Quran jago bacium. Sudah bacium balatang puluh kata kepala. Sudah latang kata kepala balatang puluh ke dado. Cuma itu adab dulu kepada Quran. Kini lain nampak anak-anak macam itu adabnya. Bahkan kalau kawan-kawan kita dari kalangan Salafi, Wahabi, tak boleh baca sadaqallahul azim dan nyanyalah. Bid'ah dan nyanyalah. Padahal bukalah dalam kitab Hidayatul Mustafid fi Ahkamit Tajwid. Sunnah hukumnya membaca sadaqallahul azim. Nabi nak pernah mencium Quran dan nyanyalah. Tak boleh orang mencium Quran. Di zaman Nabi itu, alun ceniko Quran tu lengkuangnya. Alun ceniko Quran tu zaman Nabi le. Al-Quran nan ceniko ko di zaman siapa? Utsman. Maka kalau dalam tarawih itu ada biasa no, Jami'us Suwaril Quran, Amirul Mu'minin Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu an. Adanya Quran ceniko ko di zaman Utsman, di zaman Nabi ndak alai dah. Makanya Nabi nak mencium Quran dah. Tentu ya, Quran alai zaman Nabi. Jadinya kawan-kawan Wahaboy nak boleh cium Quran dah nyalah. Bid'ah. Kau tu nampak yang ada orang-orang menyebut bid'ah ke? Tentu ya tak lain ada Quran sama Nabi nada. Jadi ada sahabat yang mencium Quran lain. Siapa namanya? Ikrimah ibni Abi Jahlin. Hadisnya dinukilkan oleh Imam Suyuti. Ikrimah setelah membaca Quran sadaqallahul azim, nyecium Quran, nyelotang ke kanan, letang ke dado. Amalan sahabat termasuk dalil tak? Dalil. Awak semayang tarawih ke masjid tiap malam ko, Nabi tak pernah mengojon kau dah. Abu Bakar tak jodoh. Jadi siapa? Sayyidina Umar. Beliau tak awak kerjakan? Beliau. Sunnah tak? Sunnah. Makanya macam itu orang tua-tua awak. Di apanya mencium Quran? Karenanya sayang kepada Quran. Di apanya meletak ke kepalanya? Karenanya hormat kepada Quran. Di apanya meletak ke dadu? Supaya dadunya sajuk dek Quran. Macam itu pula awak bersalam je orang tua awak, je guru-guru awak. Bersalam awak je orang tua, bercium tangan nama ayah awak. Di apa awak cium tangan ini? Awak sayang kepada ini. Awak letak ke kepala. Di apa diletak ke kepala? Karena awak hormat kepada ibu bapa awak. Yanglah berjasa membesarkan kita. Maka cium macam ni kau, letak ke tangan. Adab tu. Nak amu salam jaya mak macam ni kau aja na. Sehat amaknya. Alay, ya nampak le cege, nampak le getek maknya. Cium tangannya tu, tanda awak sayang kayaknya. Letak ke kanyang, tanda awak hormat kepada ibu bapa awak. Tak ada orang salam jaya mak, macam salam cowboy aja nya. Salam macam ni kau nya. Biasa ya. Letak ke cium. Tanda awak sayang kayaknya. Letak ke kanyang, tanda awak hormat kepada inya. Itu. Quran macam itu dia jauh letak tanda sayang. Letak ke kanyang, letak. Itu adab kepada Quran.
Maka orang dulu bukan saja mengajarkan pandai dengan Quran, adab kepada Quran, dan sampai Quran itu betul-betul memberi syafi'an, memberikan syafaat li sahibih bagi orang yang membaca Al-Quran. Al-Quran ini kitab yang walaupun wak tak ada niat membacanya, tapi ketika wak membacanya, Allah beri pahala. Pahala zikir yang paling besar adalah zikir Quran. Kata Nabi apa? Man qara'al Qur'ana ja'alahu li kulli harfin 10 darajat. Hadis dalam Sunan Tirmizi. Siapa yang membaca Quran, Allah dia pahala 1 huruf 10 pahala. Fala takul alif lam mim harfa. Jangan kalian sangka alif lam mim itu 1 huruf. Nah, alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1 huruf. Membaca alif lam mim itu aja baca lah dapat kita pahala 30 pahala. Tu di luar Ramadan. Kalau dalam Ramadan 60 pahala yang kita dapatkan cuman membaca alif lam mim saja. Jadi kalau gitu Ustaz, awak malai membuka Quran sambil awak nak lolok, awak ulang-ulang aja alif lam mim ko kat 10 lah 300 berarti dapat pahala. Awak nak lolok alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim, alif lam, sadaqallahul azim. Apa dia alif lam mim saja? 30 awak dapat pahalanya je. Itu ibadah orang penyogan namanya. Orang hijau yang macam itu dia baca Quran. Tambahlah ketek lain. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Jangan itu bismillah saja awak baca. Lah berapa tu? Berapa huruf bismillah? Bismillahirrahmanirrahim. 9 boleh huruf. Kali 10, 190. Awak dapat pahala sekedar membaca bismillah. Kalau 1 kali awak membaca bismillah dalam sehari, lah berapa dapat pahala? Bismillahirrahmanirrahim. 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 9 boleh ibu. Betul? Kalau 1 kali awak membaca. Maka ada dulu cerita dari guru-guru kita, ada preman laki-laki, preman dapat jodoh orang solehah. Elok bininya tu. Bininya tu amalannya setiap saat membaca bismillah. Laki kapai bakojo bahasa diong nasi laki jo bismillah. Babungkeun ayu laki jo bismillah. Siapkan sepatu buat laki jo bismillah. Jo bismillah itu aja zikirnya bini kanya. Bini solehah. Laki cilako bono. Kojo laki berjudi, pergi ke kedai, berjudi pergi ke kedai, nak semayang laki ko dah. Tapi bini solehah. Jo bismillah tahu yang amalan zikir. Suatu ketika laki ko kapai bakojo le. Sadiong lah bungkui nasi jo bismillah, sadiong sepatunya jo bismillah, sodo jo bismillah. Lah kapai le lakinya le, bang elok-elok pai kojo yo bang. Jo bismillah bang dan lope bang nyenyo lo. Apanya laki? Jengko baca-baca jo bismillah dulu nya. Kau sangka konyang le bismillah dulu nyenyo lo. Memang laki-laki memang parah wono. Tiba di ladang, tiba di kebun, memang niat laki memang nak mencilakon bini. Memang bonci bono ke bini ko nya. Cuma nak lama mencoin bini ko dah sayang pulonya. Dicailah dari sarang tabuan yang godang. Dapat dari salang tu sarang tabuan godang dimasuk ke goni ni. Dia ambil sarang tabuan ke sisi dimasuk ke goni dibawa pulang. Tiba di rumah, sebab ini apa gobangnya banyak abang bok dari ladang mabang. Iyo, iko ko banyak isi ko nya lah. Ada pisang, ada ubi, ada kacang panjang bagai, ada banyak isinya lah. Kan dibuka dia bini, jangan kau buka pula siko kolenya. Tunggu dulu ke kedai dulu nya lah. Kalau rumah dulu, pergi ke kedai kau terserah kau lah nak kau buka nak kau pun. Iyo, pailah laki pergi ke kedai. Laki pergi ke kedai, duduk di kedai, minum di kedai, nyebuka lagu ni cakap dek bini.
bini orang salehah. Zikirnya je bismillah. Dibuka goni cako bismillahirrahmanirrahim. Rupa berubah sarang tabuan cako menjadi ome. Ome sagoni. Ya Allah karim. Ome aja sagoni. Pulang lelaki cako. Ketika laki pulang sujud, lainnya ke kaki laki. Onde bang, mimpi apa abang malam tadi bang? Elok warna ti abang kek dengan bang. Apa namanya? Yang abang boleh cakut tu bang, yang abang bok cakut tu. Tak kaji lagi. Omenya ya. Tak buat cakut bisa lo jadi omenya lo. Cero gonya lah. Nyatinya lo. Anak iya le. Besoknya lu orang abang subuh lelaki lah pai kojo. Tetap bininya taat. Sadiang ayu, bungkin nasi, sadiang sepatu buat apa. Nih bang tak sungguh subuh bang lo bang. Anda lah pakai ke subuh nak ketan tu kojo dan banyak gini kau nyanyi. Ayolah bang elok-elok mu bang. Jom bismillah. Jom bismillah aja lainnya lah. Pailah bang oleh. Abang pai kaladang memang basingajo pai mancai sarang tabuan yang paling godang. Bacai sialang mano nantang dapek lah. Godang. Sarang tabuan godang. Loba, godang daripada nampotang leh. Apa leh dia ambil goni nampal yang godang, dimasuk dia abang sarang tabuan jago. Dikek, dibawa lah pulang. Dibawa pulang, tentu borek membawa pulangnya godang. Tiba di rumah, apa gabangnya? Hai, kau samu isi je nang kau potang gonyonya. Ada ubi, ada pisang bagi, ada kacang panjang, ada pucuk ubi. Banyak isi gon. Kan dibuka lah dek bini. Ikut jangan kau buka kau dan buka kau gonyonya lah. Ni laki lo. Pailah kau boleh ambil potang. Belanjan lah tu kau lah ambil wak potang ke pasau. Pailah, cak dem seorang di rumah. Kau tutup pintu monya lah. Iyalah bang, memang isteri soleha patuh. Tutup pintu saudaranya, iyalah bang. Apa leh? Bini lah pai ke pasau, dicuba lah buka dia goni cako. Tidak pandai membaca bismillah dah. Pas dibuka, tidak berubah tabuan cako dah. Utuh je ya leh apa boleh? Kena gigi, kena pantak, bongkak-bongkak. Azab lah lagi jaga. Pulang bini dia pasau. Nengok laki letak-letak aja badan lah bongkak-bongkak. Dia apa abang bang? Dia apa abang bang? Jadinya bang, apa di kau petang bisa berubah di dia nindaknya lah. Pada isi sama wak petangnya ikut isi nandek kau tu nyonya. Apa dia kau bisa berubah? Jadinya bini bang. Dan sebelum dia membuka potang bang, dan membaca bismillah. Dan itu tidak dapat dia nyonya lah. Itu tidak ada bacanya lah. Itu dia makanya. Tu zikir je bismillah. Sekali-sekali perlu. Jadi cuba kanya ibu-ibu. Dek nak ayo ke nak beli baju baru, nak beli apa, suruh papak kunci sarang tabuan. Tapi suruh ibu tu muka dulu pak. Jangan awak lu muka dulu. Orang kan ayo lah. Kue lomba buik lah. Buik kue alun lah. Beli baju alun lah. Suruh laki wak kau papak kau cari sarang tabuan bang. Tapi ibu muka. Dari kini cuba baca bismillah dulu. Tu fungsi keutamaan bismillah. Itulah yang disebut dengan rahmatun. Al-Quran itu rahmat untuk kita manusia. Itulah asbabun. Itulah bagian daripada nuzulul Quran kita. Quran kitab mulia. Allah turunkan dari langit dengan malaikat Jibril turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran kita mesti beradab kepada Quran. Kita mesti berakhlak kepada Quran. Karena Quran itu pun bisa melaknat kepada kita semua. Hadza wabillahi at-taufiq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mohon maaf wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.